ni nak masuk 3 tahun, masuk tahun ni. Mm-hmm. Alhamdulillah mak bapak saya boleh terima keadaan saya masuk Islam. So saya mempunyai 4 orang anak dan mak bapak saya pun saya yang jaga sebab saya anak tunggal. Walaupun dia anak Islam, saya masih jaga dia orang lagi. So dalam minggu lepas saya ada berbincang dengan anak saya pasal nak masukkan dia Islam apa semua. Sebab siapa tahu hidayah Allah, dia boleh berubah lagi ke arah yang lebih baik supaya satu hari dia boleh jadi manusia yang lebih baik daripada sekarang. Itu doa saya untuk anak saya. Tadi Sarah kata ada mempunyai 4 orang anak. Adakah dalam 4 orang tu berapa orang yang dah memeluk agama Islam? Anak lelaki yang pertama. Oh, maknanya Fida yang pertama. Aha. Ya. Macam mana yang 3 orang lagi tu? 3 orang tu yang pertama, yang besar tu sulung 16 tahun. Mm-hmm. Belum terbuka hati. Yang lagi 2 tu baru 6 tahun, 5 tahun. InsyaAllah atas doa saya, atas doa semua orang, satu hari anak-anak saya akan mencari. Okey, macam mana Sarah memulakan Sarah suarakan kepada anak Sarah Fidau untuk adakah melalui desakan atau kerelaan hati Fidau? Tak, saya terus cakap dengan dia. Mm-hmm. Okey, sekarang macam dia kurang sikit pelajaran dekat sekolah. Mm-hmm. So at least satu hari bila dia dengan agama apa semua, siapa tahu satu hari doa ibu kan kadang-kadang alamak bukan. Alamak bukan, insyaAllah. So, dia ada agama dia, okey apa semua, dia boleh bimbing adik-adik dia. Saya suarakan dengan dia, alhamdulillah dia boleh terima. First tu macam dia tak boleh terima juga. Mm-hmm. Tapi bila saya jelaskan apa semua, bila mak bapak saya jelaskan, walaupun bapak saya terbaring sekarang, tapi mak saya minta restu dengan bapak saya untuk islamkan anak saya. So bapak saya kata itu adalah cara, jalan yang terbaik untuk dia berubah. So dengan izin mak bapak, dengan izin atuk nenek dia, alhamdulillah dia tak boleh. Pastinya ada kegembiraan di hati you ya, bila Fidaus dengan rela hatinya bersetuju untuk memeluk Islam. Apa perasaan you ketika itu? Saya sebenarnya sebab tapi saya tahankan juga sebab saya apa semua kan. Saya doakan sentiasa dia akan taat pada agama, taat mak bapak, pada negara. Satu hari dia akan bimbing siapa tahu lepas dia kahwin dia boleh bimbing bini dia, anak-anak dia, adik-beradik dia. Siapa tahu doa dia boleh makbulkan untuk mak bapak saya memeluk Islam. Can you say something to Fidaus? Luar hati pada Fidaus. Apa yang berlaku sebelum ni dah lepas. Sekarang macam mana baju putih, sebab tu saya belikan dia baju putih. So apa dosa dia semua tertebus, sudah dipadamkan. So hari ni dia jadi yang suci, bersih. So saya nak dia berjaya dunia akhirat. Amin. Kita doa sebagai ibu kepada anak saya. Sebab tu saya memilih baju putih untuk dia untuk mengucap. Maknanya baju ni baju baru ya, untuk sebenarnya untuk majlis ni sesuatu yang luar biasa. Ini saya beli untuk raya. Tapi dah jodoh dengan dia, nak pakai dengan dia kan. So saya pakai dia. Okey, maknanya Sarah, Sarah faham, dia faham tak Sarah beli baju putih ni untuk simbolik. Maknanya dia seolah-olah baru dilahirkan seperti kain putih kan. Sarah ada terang tak pada Fidaus? Belum lagi sebab dia masih terkejut lagi apa semua. So saya rasa nak terkejutkan dia tak nak lagi kan. Bagi dia masa sikit untuk terangkan macam mana apa tu Islam. Kenapa saya belikan untuk dia baju putih. Okey, tadi Sarah dia mengatakan ibu bapa Sarah bukan lagi seorang Muslim mu'alaf, tapi mereka merestukan cucu kesayangan mereka memeluk Islam. Boleh tak ceritakan sedikit? Sebab mak bapak saya, bila saya nak memeluk Islam, saya minta restu mak bapak saya. So bila saya nak syahadahkan anak lelaki pun, saya minta juga restu mak bapak saya. Bagi saya restu suami nenek itu penting. So bila mak bapak saya restukan, alhamdulillah diorang boleh terima. Asalkan cucu dia tu elok agama, taat, alhamdulillah. Okay, terima kasih Sarah. Tahniah Fidaus ya. Kami doakan semoga Fidaus akan sentiasa dirahmati Allah. Amin.